Perdana Menteri sahkan ada rundingan ekstradisi ahli perniagaan dalam buruan Jolo. Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Anda bersama saya Muhajina Sami, berita tengah malam. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengesahkan terdapat perundingan bagi mengekstradisi ahli perniagaan dalam buruan Low Tek Joe yang lebih dikenali sebagai JOLO. Perundingan secara diplomatik berhubung perkara itu dijalankan dengan beberapa negara. Datuk Seri Anwar turut mengesahkan bahawa kedudukan lokasi JOLO ketika ini diketahui namun ia tidak boleh didedahkan. Perdana Menteri berkata demikian bagi mengulas laporan yang mendakwa Malaysia sedang berunding dengan China bagi mengekstradisi Jolo. Beliau bagaimanapun enggan menguraikan butiran rundingan terbabit. Namun beliau mengakui proses membawa pulang Jolo adalah rumit. Ini susulan rundingan tersebut membabitkan banyak negara, perkhidmatan perisikan, Interpol dan sebagainya. 3 juta ringgit diagih kepada Bulan Sabit Merah Malaysia. Selain memperkasa badan itu, ia sebagai galakan kepada aktiviti sukarelawan yang dilakukan badan bukan kerajaan. Peruntukan melibatkan perkhidmatan ambulans kecemasan 1999, geran persediaan menghadapi bencana melalui agensi pengurusan bencana negara serta disalur untuk persiapan pembangunan kapasiti di ibu pejabat dan negeri. Menteri Nasir Syukri menyebut tentang peruntukan yang diserahkan melalui kementerian beliau satu juta ringgit. Saya juga telah setuju satu um, juta ringgit dari um, agensi pengurusan bencana negara NADMA ya, itu khusus untuk kerja-kerja kebajikan atau usaha, usaha di lapangan baik dalam negara atau di luar negara. Itu yang diresahkan oleh Nadba tambah 1 juta ringgit dan untuk memperkukuh memastikan penyelenggaraan, pengurusan di ibu pejabat dan negeri itu lebih mantap, saya setuju menambah untuk ibu pejabat dan negeri 1 juta ringgit lagi. Perdana Menteri berucap merasmikan sambutan ulang tahun ke-75 dan Ibu Pejabat Kebangsaan BSMM di Ibu Negara. Perdana Menteri hari ini juga sempat meluangkan masa menghadiri majlis sambutan Hari Raya Adil Fitri Jabatan Penjara Malaysia di Dewan Tan Sri Murad Penjara Sungai Buloh. Lebih seribu orang yang hadir terdiri daripada kaki tangan dan keluarga pegawai dan anggota Jabatan Penjara Sungai Buloh. Beliau tiba pada pukul 5.30 minit petang disambut oleh Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuri Nasution dan timbalannya Datuk Seri Samsul Anwar Nasarah serta Ketua Polis Negara Tan Sri Akhil Sani Abdullah Sani. Turut hadir kepimpinan tertinggi agensi di bawah Kementerian Dalam Negeri. Komited selesaikan isu melibatkan keselamatan dan kesejahteraan rakyat serta negara. Kementerian Dalam Negeri KDN terus merangka jalan penyelesaian yang terbaik bagi menangani isu terbabit yang sekian lama berlautan. Tegas Menteri KDN Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail, kerajaan perpaduan sentiasa memberi perhatian serius dan komitmen penuh bagi mengatasi isu berkaitan dengan merangka pelbagai strategi. Hal melibatkan keselamatan dan kesejahteraan rakyat serta negara sentiasa menjadi keutamaan termasuk urusan keimigresian, pengurusan pekerja asing serta ancaman keselamatan sempadan negara. Selain menangani isu kesesakan di Tambak Johor, terdahulu Datuk Seri Saifuddin bersama-sama Ketua Setiausaha KDN Datuk Ruji Ubi memberi taklimat kepada Perdana Menteri berhubung itu terbabit. Tiga rakyat Malaysia yang terkandas di Sudan dijangka tiba di Ibu Negara ahad ini. Mereka dijangka tiba pada pukul 5 pagi menaiki pesawat Saudi SW842 yang diurus penuhnya oleh Wisma Putra dan Konsulat Jeneral Malaysia di Jeddah. Menteri Luar Negeri Datuk Seri Dr. Zamri Kadir dalam satu kenyataan memaklumkan ketika ini tiga rakyat Malaysia tersebut selamat tiba di King Faisal Naval Base Jeddah dengan kapal tentera laut Kerajaan Arab Saudi amanah awal pagi tadi. Ketibaan mereka disambut oleh Pegawai Konsulat Jeneral Malaysia di Jeddah. Kerajaan Malaysia turut merakamkan ucapan terima kasih dan penghargaan kepada Kerajaan Arab Saudi kerana sekali lagi membantu rakyat Malaysia keluar dari Sudan serta menyediakan kemudahan sepanjang berada di Jeddah. Orang ramai juga diminta berhubung dengan Wisma Putra sekiranya terdapat saudara atau kenalan yang masih lagi berada di Sudan. Lapan negeri tersenarai mudah dipengaruhi fenomena El Nino yang melibatkan Perlis, Kedah, Perak, Selangor, Melaka, Negeri Sembilan, Pahang dan Johor. Senarai negeri ini dikeluarkan oleh Suranjaya Perkhidmatan Air Negara SPAN berdasarkan pengalaman kejadian El Nino pada tahun 2015-2016. Justru SPAN menggesa semua pengendali operator air menjadikan pelan penyediaan bagi menghantar lori tangki ke kawasan yang dijangka mengalami gangguan bekalan air pada musim panas dan kering ini. Selain menempatkan tangki statik di kawasan kritikal atau bertekanan rendah bagi menghadapi kekurangan bekalan air, operator air juga perlu bekerjasama dengan agensi persekutuan dan negeri bagi menjamin keselamatan sumber bekalan air mentah antaranya bagi tujuan pemadaman kebakaran. Dalam pada itu, SPAN menyatakan enam empangan air yang terletak di Perlis, Kedah dan Pulau Pinang menunjukkan penurunan paras simpanan air sumber mentah ketika ini tetapi ia masih berada di atas daripada paras kritikal. Orang ramai disaran mengubah rutin harian dan menyesuaikan diri dengan cuaca semasa bagi mengelakkan diserang kelesuan atau lebih teruk strok haba. Dengan mengenal pasti tanda-tanda penyakit, rawatan kecemasan segera boleh diberikan bagi mengelak perkara tidak diingini berlaku. kita masih berada di tahap satu iaitu tahap berjaga-jaga. Maksudnya suhu kita masih di antara 35 hingga 37 darjah Celsius. Kita belum lagi mencapai tahap yang kita panggil gelombang haba. Ya jadi gelombang haba ni di mana suhu ambient adalah melebihi 37 darjah Celsius selama 3 hari berturut-turut. Jadi pada masa gelombang haba tu memang banyak cuaca lebih panas kan lebih daripada 37 darjah Celsius jadi kita perlu lebih mengambil langkah berjaga-jagalah. Walau bagaimanapun pada tahap satu ni kita pun perlu berjaga-jaga sebab kita pun dah rasa panas. Jadi apa yang penting adalah kita kena ubah rutin harian kita bersesuaian dengan cuaca semasa. Setakat ini hanya terdapat satu kes kematian yang disahkan akibat strok haba. Namun cuaca panas yang melanda negara perlu diberi perhatian agar risiko penyakit berkaitan haba dapat dielakkan. Bekalan gula di Kelantan pulih 98% setakat ini. 263 pemborong dan peruncit serta 17 pasaraya di seluruh negeri itu telah menerima bekalan gula daripada 6 pemborong utama. Pengarah Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sari Hidup Kelantan, Azman Ismail memaklumkan 34 permis telah diperiksa dalam Ops Manis. Pemantauan mendapati bekalan telah diterima di kebanyakan premis yang diperiksa tiada pembelian pending oleh pengguna serta tiada aktiviti sorok dikesan sepanjang pemeriksaan. 17 aduan diterima iaitu 9 mengenai ketiadaan bekalan gula dan 3 aduan berkaitan enggan menjual. Selain 2 aduan menyuruh bekalan dan 3 aduan mengenai harga maal. Anda mahu berbayar internet mudah alih pada harga yang murah? Satu lagi inisiatif kerajaan perpaduan di bawah KKD untuk golongan B40, penjimatan 22% dengan harga RM69 sebulan, berkelajuan 30 Mbps bersama data dan terhad. Package perpaduan internet semuanya ada untuk anda bermula Mac 2023. Package perpaduan internet untuk semua. Baik, unit transformasi masyarakat India Malaysia Mitra memperuntukkan 20 juta ringgit untuk program subsidi bantuan pengajian ijazah sarjana muda bagi pelajar India B40 di Universiti Awam. Menurut pengurusi jawatan kuasa khasnya, Datuk Ramanan Ramakrishnan, bantuan dihaskan untuk 10,000 pelajar pengajian tahun kedua hingga tahun keempat mahasiswa akan menerima bantuan subsidi bernilai RM2,000 secara sekali bayar sebelum semester baru bermula September atau Oktober ini. Tarik buka permohonan ini yang boleh dibuat uh, online di dalam laman web uh, mitra www.mitra.gov.my bermula daripada 8 Mei 2023 pukul 2 petang. Dan tutup adalah September 15, 2023 pukul 2 petang. Jadi saya haraplah pelajar-pelajar, mahasiswa-mahasiswi yang ada mengambillah peluang ini untuk mendaftar. Belia berkata demikian ketika mengumumkan program-program inisiatif Mitra di Putrajaya. Mitra turut umum pelaksanaan program subsidi pendidikan awal tadika swasta Tamil yang mendaftar melibatkan peruntukan 10.8 juta ringgit selain peruntukan 8.64 juta ringgit bagi program bantuan dialisis untuk 900 pesakit kronik buah pinggang. ...manfaatkan kedudukan geografi negara yang strategik untuk kembangkan potensi industri maritim yang lebih berdaya maju. Ini termasuk pergian usaha membina Malaysia sebagai hub bankering bertaraf dunia yang diyakini pelabur antarabangsa. Bukan saja kita sebuah negara maritim, mana ada 13 buah negeri. Setiap buah negeri dalam persekutuan Malaysia ini ada perairan ada pesisir pantai tak banyak negara yang macam ini di mana setiap negeri dalam negara itu ada pesisir pantai jadi ini adalah satu anugerah Tuhan yang sangat bernilai dan berharga untuk negara kita justru adalah menjadi tanggungjawab bersama antara kerajaan dan pemain industri untuk memastikan pembangunan keserohan sektor maritim di Malaysia terus mara ke hadapan seiring dengan perubahan zaman Berikutan musim perayaan kes baru COVID-19 dalam negara naik 3% minggu lalu kepada 4,963. Turun melonjak kes COVID-19 yang memerlukan kemasukan ke hospital awam. Kadarnya 5.8 bagi setiap 100,000 kes. Menurut Ketua Pengarah Kesihatan, Datuk Dr. Muhammad Razi Abu Hassan, penghuni katil tidak kritikal dan unit rawatan rapi ICU juga meningkat 3%. Setakat semalam penggunaan katil ICU pada 15%, manakala penggunaan katil tidak kritikal 23%. Orang ramai dinasihatkan mengambil langkah berjaga-jaga bagi memendung peningkatan kes jangkitan. Mereka yang positif dan dalam kategori berisiko tinggi harus mendapatkan rawatan dengan Paxlovid antivirus di kemudahan penjagaan kesihatan terdekat untuk mengurangkan risiko komplikasi. 23 anggota Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM dikenakan tindakan tata tertib termasuk diberhentikan kerja kerana terlibat salah laku bagi tempoh 2020 hingga 2022. Pengurusi Jawatan Kuasa Aduan JKA SPRM, Datuk Dr. Asariah Mio Syaharudin berkata salah laku melibatkan cuai, tidak hadir bertugas dan terlibat dengan aktiviti jenayah. Daripada jumlah berkenaan, 10 anggota diberhentikan kerja kerana terlibat dengan aktiviti jenayah. Dan majoriti yang dikenakan tindakan tata tertib merupakan anggota baru yang berkhidmat kurang daripada 10 tahun. Di Negeri Sembilan, sebuah penempatan warga asing yang amat daif dan tidak mempunyai perakuan diserbu Dua lot rumah kedai di Bandar Putra Point, Nilai, padat dihuni 120 pekerja warga Bangladesh. Lebih memilukan, mereka tidak dibayar gaji sejak Januari lalu. Selaras Akta Standard Minimum Perumahan, Penginapan dan Kemudahan Pekerja 1990, majikan perlu menyediakan penginapan yang sempurna dan teratur kepada pekerja. Betapa teruknya. Iaitu senang saya kata penginapan ini adalah satu penginapan haram. Ya. Tidak ada uh, perakuan daripada uh, daripada JTK dan sehubungan itu setelah berjumpa dengan pihak majikan dan kita telah mengarahkan majikan dengan kadar segera untuk memindahkan pekerja-pekerja. Majikan yang gagal mendapatkan perakuan penginapan boleh didenda tidak melebih RM50,000 atau penjara maksimum setahun atau kedua-duanya. Sebuah bot dikendalikan lima nelayan termasuk tiga warga asing ditahan di Pulau Tinggi Mersing petang semalam. Hasil pemeriksaan tiga daripada mereka merupakan warga asing yang tidak memiliki kelulusan bertulis atau permit kerja daripada Ketua Pengarah Perikanan. Pengarah Zon Maritim Mersing, Komander Maritim Suhaizan Sadin berkata, tangkapan dibuat ketika semua nelayan sedang menangkap ikan menggunakan pukat tunda. Troli dirampas 900 kg hasil lautan. Semua kru bot termasuk tekong warga tempatan berusia 35 hingga 51 tahun. Kes disiasat mengikut Akta Perikanan 1985 kerana menggajikan kru warga asing tanpa kebenaran. Seorang lelaki dipenjara 12 bulan dan didenda RM2000 selepas mengaku bersalah tertembak rakannya yang disangka seekor kijang ketika keluar memburu bulan lalu. Tertuduh Amran Abdul Razak, 52 tahun, membuat pengakuan berkenaan sebaik pertuduhan dibacakan di Mahkamah Baha'u. Majlis teruk menetapkan dua bulan penjara sekiranya tertuduh gagal membayar denda. Berdasarkan pertuduhan, tertuduh dengan niat telah menyebabkan kematian seorang lelaki warga emas akibat perbuatan cuai. Untuk itu, dia boleh dihukum di bawah Seksyen 304A Kanun Keseksaan tertuduh turut didakwa memiliki senapang patah buatan sendiri, 13 butir peluru hidup dan 3 butir kelongsong peluru jenis 12 bor pelbagai warna. Beliau berdepan kesalahan di bawah Seksyen 8 Kurungan A Akta Senjata 1960 yang boleh dihukum di bawah Seksyen 8 Akta Sama. Bagaimanapun, tertuduh tidak mengaku bersalah terhadap tuduhan berkenaan. Seputan semula kes pada 1 Jun. Dua beradik maut dalam kemalangan di kilometer 257.4 Lebuh Raya Utara Selatan arah Selatan pagi tadi. Motosikal ditunggang mangsa merempuh bahagian belakang sebuah lori. Muhammad Usaini Amir Harun, 29 tahun dan adiknya Muhammad Amirul Syafiq Harun, 25 tahun, maut akibat kecederaan parah di kepala dan badan. Ketua Polis Daerah Seremban ACP Nanda Maruf berkata siasatan mendapati motosikal ditunggang dari arah lorong kecemasan mengubah haluan dan masuk ke lorong kiri sebelum melanggar belakang lori berkenaan. Pemandu lori tidak mengalami kecederaan. Mayat dibawa ke hospital Tuan Ku Jaafar untuk bedah siasat. Kes disiasat di bawah Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Jabatan Laut Malaysia JLM menghulurkan bantuan untuk menunjukkan badan kapal MT Pablo dengan menggunakan kapal MV Polaris milik JLM. Sementara misi mencari tiga lagi kru kapal MT Pablo diteruskan dengan peluasan kawasan pencarian dilakukan sejak semalam. Bagaimanapun, bagi pencarian di atas kapal MT Pablo akan laksanakan setelah keadaan kapal disahkan selamat oleh pihak Hazmat, Jawatan Bomba dan Penyelamat Malaysia dan JLM. Kapal MT Pablo berdaftar dari Gabun Afrika yang membawa 28 kru warga pelbagai negara terbakar pada kedudukan 37.5 Batu Nautika Timur Laut Tanjung Sedili di Kota Tinggi Johor pada Isnin lalu. Menteri Luar Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir menyifatkan lawatan kerjanya ke New Zealand baru-baru ini berjaya mengukuhkan lagi hubungan dua hala. Berlangsung dari 2 hingga 4 Mei itu, ia merupakan lawatan bersejarah bagi kedua-dua negara susulan termeterainya dokumen kerjasama strategik Malaysia-New Zealand. Kerjasama strategi ini akan memberi manfaat dari segi peningkatan kerjasama dua hala dalam pelbagai sektor termasuk kerjasama dalam sektor industri halal dan pertanian. Beliau dan rakan sejawatnya, Nanaia Mahuta, juga telah mengadakan sesi perbincangan mengenai pelbagai isu berkepentingan bersama. Lautan itu juga berjaya menyelesaikan isu-isu tertunggak, menjelaskan dasar kerajaan semasa di bawah kepimpinan baharu dan membuka peluang-peluang pelaburan baharu ke Malaysia dan New Zealand. Ini merupakan lawatan peringkat tertinggi Menteri Luar Malaysia ke New Zealand selepas 18 tahun, iaitu kali terakhir pada tahun 2005. 18,000 orang dijangka berkunjung ke rumah terbuka Malaysia Madani esok, berlangsung di UITM Pulau Pinang Permatang Pau. Kira-kira 4,000 parkir kenderaan disediakan. Ia termasuk melibatkan parkir di Politeknik Seberang Perai. pengunjung boleh meletak kenderaan di Politeknik sebelum menaiki bas henti-henti yang disediakan untuk ke UITM bagi acara sambutan. Di UITM pula, tujuh van disediakan. Jelas Ketua Polis Daerah Seberang Perai Tengah, ACP Tan Cheng San, seramai 245 pegawai dan anggota terlibat bagi memastikan pergerakan lalu lintas lancar. saya Sazali Samad. Anda mau lihat saya baca berita? Saksikan di Stadium RTM pada 6 Mei dan 7 Mei ini. kita ke segmen sukan. Atlet karate R. Charmendran mengetuai perarakan masuk kontijen Malaysia pada majlis perasmian temasya dui tahunan itu di Stadium Morodok Tekno Phnom Beliau selaku pembawa bendera Jalur Gemilang bersama kontijen dan pegawai tampil bergaya dengan berbusana batik berwarna biru yang menonjol budaya Malaysia. Iaitu Kun Bukator. Selesai upacara perasmian fokus 676 atlet negara, kini beralih kepada misi memburu kilauan pingat pada temah yang memasuki edisi ke-32 itu. Selain melihat kemampuan atlet muda, antara yang menarik untuk disaksikan ialah sukan mana yang bakal menghadirkan kilauan emas pertama buat negara. Ketua Kontingen Negara, Datuk Muhammad Nasir Ali menjaga pingat emas pertama negara bakal dijelmakan melalui acara Jiu-Jitsu. Misi itu disandarkan pada pemenang pingat perak Sukarsi Hanoi 2021, Adam Akasha yang bakal bertanding dalam kategori G bawah 69 kg. This year, I don't have many, too many returning rivals except Singapore. Uh, we have some people from new people from the Philippines, Thailand, hmm. and Vietnam. I don't underestimate anybody to be honest. We just prepared for everyone. The draw is fine. Yeah, we prepared for that. Yeah. Sementara itu, sukan karate turut berpotensi menyumbang pingat emas pertama melalui penyertaan juara bertahan sukan si Hanoi, Shah Malarani dalam kategori komite bawah 50 kg wanita. Selain Shah Malarani, S. Prem Kumar juga dianggap prospek terbaik melalui acara komite bawah 55 kg lelaki dalam pada itu, ketua Julata Karate negara dari Mesir, Tamir Abdul Rauf Muhammad, menjanjikan butiran pingat emas Sabtu ini. But now we are ready. We are target already about three golds, but we promise to make a surprise. We don't like to talk more, but we are working hard to make this flag going up. Kedudukan acara ini akan berlangsung di pusat konvensyen Roy Changwar, Penampang, petang esok. Atlet snooker berpengalaman negara Mo Kin Ho yakin gandingannya bersama Lim Kok Leong menerusi acara Six Red Bergu dan Bergu mampu menghadirkan kilauan pingat buat negara. Atlet berusia 37 tahun itu juga menaruh keyakinan mampu menerusi sasaran dua pingat emas yang diletakkan terhadap beliau dan Kok Leong. Double ni memang kita ada apa, advantage lah kalau dalam, dalam game double ulang lah apa yang kita buat masa tu. Masa, masa kan, apa yang kita, boleh perform, Gandingan Kok Leong Ki Hoon yang sebelum ini pernah membantu kem negara meraih emas acara bergu pada edisi 2019 di Manila, Filipina sebelum acara itu tidak dipertandingkan pada Sukan Si 2021 Hanoi. Pemain seluruh negara dijadual memulakan aksi acara itu yang diadakan di Hotel Nagawal di Penompen bermula 7 hingga 14 Mei ini. skuad bola tampar lelaki negara tekad berjuang habis-habisan apabila menentang Vietnam dalam aksi terakhir peringkat kumpulan bagi memburu slot ke separuh akhir pada Sukan C 2023. Menurut Ketua Pasukan Negara, Sim Jian perlawanan menentang Vietnam dalam kempen kumpulan B esok umpama misi hidup mati kerana hanya kemenangan akan menjamin tempat buat skuad kebangsaan mara ke separuh akhir. Skuad bola tampan negara tewas dalam aksi pertama ke atas Thailand sebelum bangkit mencatat kemenangan 3-1 ke atas Myanmar dalam perlawanan seterusnya. Mengikut format pertandingan, dua pasukan terbaik masing-masing dalam kumpulan A dan B akan layak ke separuh akhir. Malaysia menamankan kempen sukan si Hanoi tahun lalu dengan gagal memungut sebarang mata. Sementara itu, Ketua Pasukan Bola Tampan Negara, Sim Jian Kin, kemenangan menentang Myanmar dianggap sebagai pencapaian membanggakan kerana berupaya melunas dendam kepada lawan berkenaan. Street revenge untuk last year dengan yang masa saya main dekat 2017 kat Kuala Lumpur, kita kalah dia lepas tu kita tak masuk semifinal. Saya rasa itu memang revenge daripada saya lah. Sebab last year saya tak main. Tapi this year saya main. Myanmar menumpaskan Malaysia 3-0 pada edisi di Vietnam tahun lalu, nyasikan Malaysia menamatkan saingan di Hanoi tanpa mengutip sebarang mata. Baik, paparan itu mengakhiri berita tengah malam. Saya Mohan Cina Sami, selamat malam dan salam Malaysia Madani.